beri penjelasan. Terima kasih pengarah beri laluan kepada saya. Dengan izin yang berhormat Padang Terap, saya ingin beri penjelasan tadi. Batu kawan maklum pada saya tadi bahawa minggu lalu saya kata kerajaan beri peruntukan 50 juta, lepas tu hampir 1 bilion. Untuk maklumat alim berhormat, 1 bilion itu peruntukan yang berhormat pekan daripada tahun 2009 hingga 2018 ni hampir 1 bilion. Secara spesifik 986 juta. Minggu lalu saya buat pengumuman 50 juta ringgit ni peruntukan tahun 2017. Kalau nak tahu cerita palsu yang berhormat, saya bagi contoh. 2008 Kerajaan Negeri Selangor janji nak buat satu sekolah Desa Coalfield 18 bilik darjah. Hari ini dia buat 6 bilik darjah. Terima kasih Batu Kawan kerana memberi Tuan peluang Speaker, untuk saya memberi penjelasan. Sudah 14 kali saya bangkitkan isu SJKT Sungai Bakat di sini. Hari ini Speaker, Menteri dengan muka tak malunya boleh katakan 1 bilion ringgit telah diperuntukkan sebanyak selama 9 tahun untuk sekolah-sekolah Tamil. Pasal muka tak malu ni yang berhormat Batu Dewan. Kawan muka yang tak malu. Berapa saya telah melaksanakan lagi? Janji 3.5 juta ringgit telah pun diberi kepada lembaga pengelola sekolah. Berapa satu inci lagi? Pun Batu Kawan tidak memberi hak kepada rakyat Batu Kawan. Tak ada, not ashamed. I am very proud. I am very proud to inform you that this government has fulfilled all the obligations, unlike your government who talks rubbish all the time. Terima kasih, Tuan Ketua. Shame on you, Hulu Selangor. Menteri. Be shame off. You should be shame. You are the minister. You should resign. The money is not channeled to the schools. And Yang Berhormat Pekan decides on my future. Yang Berhormat Segamat decides on my future. You are no one to decide my future. Terima kasih, Tuan Ketua. Menteri. Hulu Selangor. Rakyat yang decide. Bukan cium-cium decide. Faham? Bukan ngah-ngah. Cium saja kerja. Ha? Bukan pekan. Please lah. Please lah. Please lah. Shame on you, brother. Menteri, saya satu soalan ya, Menteri. Boleh kalian berhormat yang berdiri dulu.